Which is, aku nak bawa je member aku, random, memang tak ada background bola langsung. Aku nak bawa dia ke padang bola malam ni untuk lengkapkan tim aku. And kiranya dia kena main lah. Make sure dia kena main. Okay guys, macam yang korang sedia maklum lah, aku kan ada tim bola. Aku ada tim bola and aku suka main bola. However it is guys, hari ni kita ada problem sikit. Hari ni player tak cukup. Wah, player tak cukup. Itu masalah dia sekarang. So aku ada cadangan, which is aku nak bawa je member aku random seorang lah, member aku mana-mana lah. Tapi aku rasa aku nak ambil yang tak pandai main bola lah, yang memang tak ada background bola langsung. Aku nak bawa dia ke padang bola malam ni untuk lengkapkan tim aku. And kiranya dia kena main lah. Make sure dia kena main. Okay, so aku sekarang dengan member aku, Ryan. Aku nak tanya cadangan dia. Weh, kau kenal tak mana-mana member-member kita yang memang tak ada background bola sepak langsung? Adam. Adam ni? Adamo busy, dia tahu okay besar sekarang. Azim. Azim memang main bola. Aku nak yang memang Alip. Dia kan tak pandai main bola langsung kan. Dia pernah main bola. Dia macam tak ada background. Aku pernah tengok dia main bola tapi macam sampah lah. Boleh lah try. Alip. Kau rasa kan kita nak bagi tahu dia ni, kita nak bagi tahu tak yang dia kena main bola malam ni? Ke kita just nak panggil dia, kita jumpa dia, time tu baru kita pump bagi tahu yang dia kena main bola malam. That's a good idea. So call dia, ajak lepak ke? Boleh. Ajak lepak, shopping. Lepas tu dah jumpa, kita setempat, time tu baru kita bagi tahu dia. Okay. That's a good idea. Okay, so kau call dia dulu, alright? Hello Alip. Ha. Kau kat mana? Rumah. Buat apa? Mau bangun lah. Free tak? Okay. Lepak. Jom lah. Lepak eh, kita jumpa dekat ni kompleks PKNS, okay? Baik. Okay, jumpa situ eh, dalam masa 20 minit, okay? Baik. Okay, baik. Jumpa sana. Jumpa sana, right. Okay, so kita orang dah call Alip. Kita orang tak bagi tahu pun. And yang kita bagi tahu pun kita nak main bola hari ni. So Alip ni aku kenal sangat lah. Bila kita ajak dia main bola, dia akan cuba mengelat lah. So kita tak bagi tahu lah. And aku sure kalau aku bagi tahu lagi, confirm dia terkejut, confirm dia nak balik. Kau rasa macam tu, betul tak? Yes. Okay, kita tunggu Alip, let's go. Okay, so sekarang kita dekat kompleks PKNS lah. Kenapa kita kat kompleks PKNS, Ryan? Kenapa? Sebab aku rasa budak ni mesti tak ada boot, betul tak? Barang-barang keperluan lah, keperluan untuk bola. Oh. Mesti tak ada kan? So kat sini aku rasa macam ada. Kita buat kat Alip ke sini, kita belikan lah dia boot ke apa. Boleh. Okay, benda-benda yang perlukan, diperlukan untuk bola sepak lah. Tapi first, kita nak bagi tahu dia dulu yang petang ni, malam ni dia kena main bola. Okay. Alright, jom. Okay, yang kita tunggu-tunggu dah datang, which is Alip. Hey Alip. Dia tunggu je kat tepi tu. Hey Alip. Tu Ryan tu, member kau Ryan. So Alip, aku tengah buat konten YouTube ni sebenarnya. Kau tak apa-apa, kau rakam muka kau. Okay, so apa yang kita nak buat ni sebenarnya? Kita nak ajak kau main bola malam ni. Apa kaki bangku tu? Tak apalah, kaki bangku. So itulah part of the content ni. Kita nak ajak member yang tak main bola, join kita main bola malam ni. Boleh? Serius? Oh, selalu kau tak nak? Selalu tak nak. Biasanya aku mengelat lah kan. Maksud kenapa? Sebab ada kamera? Sebab ada kamera kau nak pula? Bukan sebab ada kamera. Sebab aku nak macam mana lah. Benda baru lah. Kau tak ada boot kan? Tak ada boot kan? Sebab itu aku ajak kau jumpa sini. Sebab aku nak carikan kau boot lah. Boot? Nice. Boleh? Boleh. Aku belanja lah? Boleh. Okay. Betul lah? Tak ada nak lari lah? Tak ada. Okay. Ini tak ada punya. Aku harap kalau aku tutup kamera ni kau tak lari lah. Okay, boleh. Okay. Baik, jom kita masuk dalam. Eh Lep, aku tahu kau tak main bola kan. Kau serius ni? Aku tanya kau ni, serius ke? Weh, tak nak tu. Tak nak pula? Tak nak.
Asal tak nak pula. Aku takut kan tak perform lah apa lagi kan. Ah, tak ada, tak ada. Kita dah dekat kedai dah pun. Dah tinggal nak cari kasut kan ni, okey? Tak ada, tak ada. Kau tak ada pun, kau tak ada peluang untuk belah pun. Kau memang tak boleh lari. Tak boleh, kau tak boleh lari. Tak, bukan maksud aku kau tak boleh lari daripada kita orang. Betul, kau tak boleh lari. Kita dah dekat dah pun dengan kedai kasut. Okay, alik kasut. Okay. Ha, okay. So, I rasa kita dah dapat lah. So, untuk alik, so tinggal nak bayar je lah. Okay, jom kita bayar, okay? Confirm okay, kasut tu? Okay. Aku dah bayar tau. Ha, tak boleh lari tau. Aku dah bayar. Ha. Okay, alik. Ha. Okay Alip, kasut dah ada. Semua barang-barang yang kau perlukan dah ada, betul? Betul. Skill ada skill? Skill tak ada lagi. Okay, so aku, kita semua bergerak ke Padang. Boleh? Boleh. Boleh? Ni aku dah tak boleh lari ni. Kau memang tak boleh lari lah, kita nak beli dah kasut. Boleh ya? Boleh. Jom, kita gerak ke Padang. Let's go. A few moments later. Alright guys, sekarang kita dekat Padang Bola guys. Tengok ni. Tempat yang kau selalu tak pergi lah, Padang Bola. So, kat sini kita nak test Alip ni boleh sepak ke hidup, boleh tahan bola ke hidup. And kalau betul dia tak boleh, kita nak kena do something about it lah. Okay? Boleh tak? Okay, kita warm up sikit, lepas tu kita masuk. Alright? Okay. Memandangkan kau tak pernah main Alip, aku bajet-bajet kau punya teknik kau mesti shitty tu. Betul tak? Betul. Okay, apa kata kau pergi ambil bola tu, kita tengok. Tunjukkan cara sepakan yang kau boleh buat. Messi, immense Messi, angkara. Okay. Ini guys, kita sedang menyaksikan Alip mengambil step. Kita nak tengok dia punya apa tu teknik dia okey ke tak. So harapnya tak teruk sangat lah, sebab tak susah sangat kita nak fix. Okey Alip, cuba. Angkara Messi. Ah, thank you. Okey, menarik. Alip. Kau tahan bola guna kaki lah, Alip lah. Okay, let's see. Tahan. Kenapa tak ada? Sekali. Okay. Okay, Alip. Tahan, Alip. Apa ni? Susah tu lah. 2,000 years later. Okay, Alip. Sini, Alip. Sini. Okay. So, Alip. Aku tanya lah. Engkau adalah player yang paling sampah aku nak tengok lah. Tanya. Pertama, tanya. Tapi, Alip. Kau jangan risau, Alip.
kita ada bawa. Sudah. Kita ada bawa tetamu jemputan kita. Dia ni adalah player terbaik daripada dalam tim aku. Ni dia, nama dia Azrul. Salam. Salam. So Azrul, kau kena bantu dia sepak bola. Okey? Jom kita tengok Azrul bantu dia sepak bola. Kau tengok dia sepak. Ha, nampak cara dia sepak sangat memalukan bagi seorang lelaki lah. Betul. Untuk seorang lelaki dia kira macam apa ni? Kan tentulah. Okey. So, apa yang kau boleh bagi tips dekat dia supaya dia boleh sepak dengan baik? Tips dia kau kena kentalkan kaki kau lah untuk menyepak bola ni. Salah satu faktor dia teknik lah. Teknik menyepak dia penting lah. Okay, bagi bola. Okey. Okey, bagi orang kata teori sikit macam mana sepak. Lep, kau dekat. Ha, teori sikit. Kau nak aku sepak macam mana? Yang tepat. Tepat eh. Masuk gol terus. Dua eh. Wow. Tapi itu adalah satu sepakan yang okey lah. Sebanding sepakan engkau. Okey? Okey, aku nak kau sepak macam tu Alip lah. Okey? Alright. Oh my god. Kau nak sepak, kau nak tunjuk sepakan lagi sekali ya. Bagi Arul tunjukkan sepakan sebenar sekali. Ha, lagi sekali. Tengok, Alip tengok. Kita nak yang macam tu je dulu. Okey, sekarang kita bagi Alip cuba. Okey. Sekarang kita nak tengok Alip pula buat sepakan yang macam tu. Okey, itu dia keep. Ah. Ingat dia cakap apa tadi? Lock ankle, okey? Okey. Bola tu dia better daripada tadi sebab at least bola tu dia terangkat tau. So, lagi sekali Alip, kita bagi cuba lagi sekali. Come on. Come on Alip, malam ni ada friendly leh. Woi, woi, yeah, tak, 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 okay. That's a good one actually. That's a really good one. Respect. That's full of respect. Okay, so tadi, okay, mungkin kita dah cover lah bab sepakan ni. Apa yang kau belajar tadi, Lep, daripada sepakan tadi? Apa? Daripada tempat tali ni. Lock ankle, okay. Okay, aku nak kau buat lagi sekali macam tu, okay? Tengok, tengok dia. Tak pada Xavi. Asistencia de Xavi, Mesca para Eta, para Messi, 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 Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Makin padu, good, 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 good for you. Nampak tak semua? Nampak tak semua? Dia boleh sepak kan? So, bab sepakan mungkin kita dah settle lah. Tadi aku tengok satu lagi yang dia macam sian. Dia punya tahan bola. Kau tengok tadi? Oh, first ball dia lah. Faham, faham. Kau tengok kan first ball dia tadi macam mana? Kurang lah orang kata. Kurang banyak kan? Banyak sangat lah. So boleh dipersilakan lah ajar Alip ni macam mana nak tahan bola. Okay. Okay. Tahan dulu, tahan dulu. Ah, tahan dulu. Okay. Yes. Oi, tahan dulu. Dia ni memang menguji kesabaran saya guys, tapi tak apa sebab saya dah belikan pun kasut untuk dia. So saya tetap kena hadap perangai dia. Sekali kamu boleh tahan dulu, tahan dulu. Tahan. Belakang, belakang. Belakang. Kamu lah coach ni, aku bayar mahal kot. Okay, okay. Okay, nampak. Okay, nampak okay. Are you seeing this guys? Damn. Dia melantung ke depan. Ha. So, bawa absorb dia ke belakang. What do you mean? How? How have you... Oh man, you're just ruining it. You're look at my lips. You're ruining it. Ruining it. Janganlah keluar kaki terus. Okay, dia cari ni. Okay, bola. Bola datang kan? Ah, waktu bola datang baru ke belakang. Jangan kau dihantar-hantar kau dah macam ni lah. Kau sini. Bola. Okay. Okay, datang. Ah. Tau. Engkau tadi kau macam ni tau. Kau macam ni. Pas. Kau macam ni. Ha. Tunggu datang dulu bola. Omok. Okay, dah bola. Ha, datang.
Tenang. Okay. Okay, let's go. Let's go. Okay, makin-makin improve. Apa tak? Jangan keluar kaki dulu. Okay, bagi dia kuat sikit. Bagi dia kuat sikit. Are you seeing this? Are you seeing this? Tahan. Alip. Geras sikit badan. Ha, kita make sure bola tu tak jauh je. 3 days later. Ready? 1. Yes, bagi kena tepi kaki. Alright, nice. Lagi. Lagi sekali. Alright, nice. Okay. Okay, dah. Okay, tadi kita guys, kita dah tengok dia punya sepakan tahan bola bawah. Betul. First ball bawah, aku rasa adik saudara aku yang baru belajar ABC tu pun boleh buat kot, Alip, aku rasa. So apa kata kita try kau bola tinggi pula. Okay, okay. Okay, walaupun dia ambil step nak cakap apa yang dia nak cakap tu, tapi kita harap dia tak ambil step yang banyak lah untuk ni. Jom kita belajar tahan bola tinggi. Let's go. Bola ada atas, kau nak berhentikan bola tu, nak stopkan bola tu. Pernah tengok kan? Kaki orang pernah buat kan? Haa, macam tu. Aku baling, engkau tahan. Tengok ah, observe. Oh, wush. Okay, mari kita sekarang kita tengok Alip pula yang buat guys. Let's go. Okay, mau Alip. Woo, woo. Ah, bagi dia tinggi sikit, bagi dia tinggi. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because Ejas lah Alip, kau tak belajar ejas tu. Ejas lah sikit. Ah, gerak lah. Kau boleh terdatang ke? Gerak lah sikit. Tak apa guys, dia first time guys, minta maaf guys. Okay, mari kita saksikan. Bola yang kedua sangat menarik benda ni. Oh. He tried it. Jangan lawan. Absorb. Absorb. Ha. Kau baling kat Azrul. Kau baling kat Azrul. Kau baling kat dia. Ha. Ha. Touch of a professional. Ya, okay, Alip. Come on, Alip. Jangan melawan. Sedut. Tak apa, Alip. Tak apa, Alip. Kita belajar, Alip. Kita belajar. Aku nak try, aku nak try. Benda ni nampak menarik dah, aku nak try. Okay. Jangan melawan. Kau mau absorb dia. Ha. Terus dia. Absorb. Absorb. Sedut dia macam mak kau panggil, kau menyaut. Okay. Kita bagi try Ryan pula. Kita try Ryan. Ryan boleh. Okay, kita tengok Ryan cuba. Okay, menarik. Epa, ya, nice. Baik. 12 seconds later. Okay. Kau nak pegang? Kau nak pegang ke? Terkepit. Okay. Lagi sekali. Maafkan kami, Alik. Kami tergelak. Okay, lagi sekali. Let's try. Let's go. Kenapa kau bagi bahu? Kenapa bagi bahu? Aku tanya kau kenapa kau bagi bahu. 6 and a half hours later.
Ah, nice. Better. Better. Okay, one more time. Okay, better like that. Jangan takut dengan bola. Okay. Go. Okay, try. Okay, better. Okay. Ada improvement. Confirm. Dia ni akan score hat-trick malam ni. So, kita orang dah training dia. Adakah dia dah bersedia untuk game malam ni? So, Azrul pun akan main malam ni. Alip pun akan main malam ni. Pada pendapat kau, sesuai tak dia main striker malam ni? Boleh diberi peluang untuk dia buktikan kemampuan dia yang dah training petang ni. So, kita boleh tengok apa dia punya result malam ni. Okay, dengar tu Alip, player paling hebat dalam tim aku cakap engkau boleh main striker malam ni. Apa pendapat kau? Kita try lah dulu. Kalau boleh, boleh lah. Okay guys, jumpa malam ni dekat Padang. Let's go. 3:28 AM. Okay Lab, sekarang kita dah sampai Padang. Tujuk sikit Padang. Ah, sana. Nervous tak? Oh my god. Nervous tak? Nervous tu. Nervous. Nervous. Kau perlu nervous tak? Nervous. Okay. Baik. So, I wish you all the best ya. InsyaAllah. Nice, thank you everybody. Let's go fighting, fighting. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Moments later. Member injek kos, member dah injek. Day 2. So macam mana your first football match? Okay lah tadi main, you made a few good runs tak? Apa cerita tadi, ujung-ujung tadi macam ada main satu kaki, main bola kena dua kaki. Tak kenapa kau macam jalan satu kaki? Injek apa? Tengok sikit, tunjuk sikit. Tunjuk sikit injek. Allah, tunjuk sikit. Main sikit, tunjuk. Oh no. Okay lah, so that's a lesson for you lah. Patut juga minta dia plastik kat aku. Sebab kita orang ada je plastik. Cakap-cakap. Bukan tak cakap, kita memang ada. Jadi kau tak cakap pun memang kita ada. Takut kan tiba-tiba korang tak ada plastik lah. Ada tanya? Ada. Okay, tu, so that's on you lah. Okay, apa-apa kata untuk penonton aku? Terima kasih. Jangan lupa subscribe. Apa tu? Jangan lupa subscribe Set Potion. Depan main bola lagi. Boleh. Okey, itu saja. Jumpa lagi di video yang akan datang. Klik like, subscribe, share kepada nenek kau, mak kau, atuk kau, semua share. Dan minyak bola semua share. Video aku bukan video pasal bola je, cuma hari ni aku saja nak bawa dengan bola. Okey guys, jumpa lagi insya-Allah. Kata-kata terakhir ni. Okey lambat. Bye.